Bebek, Om Eh. Jangan dekat dengan longkang tu, Bebek. Eh, lepas ni kena buat tikar lah satu. Kita duduk kat tikar lah, Bebek. Ya. Record. Ha? Ikut. Nanti ni kena sabar. Okay, satu, dua, tiga, ya. Saya tengok dia orang pula. Apa jadi, Fat? Ya, ya. Tengok tu, ada lembu. Ada lembu. Banyak lembu. Tengok tu. Ai, ulang seorang. Buat apa tu? Ha? Ya, ya lah tu. Mancing kat longkang ke mancing kat lombong? Eh. Mai kalau tak nampak ni, saja je. Dari tadi main-main. Apa kau yang rimas? Eh, main tahi-tahi, meh. Main tahi-tahi ke atas, jangan tahi macam ni je. Baik. Pak ayah aja. Tolah kita kena laju. Kejap kita. Tolah umpan kita kejap laju kita perlahan. Kita tarik gani je macam tu. Ha, lembu nak balik. Kat tak mana? Weh, ramai tengok korang eh. Tu tengok di belakang ni. Tiri. Eh, aku lagi nak open aku. Kalau kau kaya kau ni dah dapat ah. Kalau kau pancing kan kau dapat dah. Lembu. Lembu. Umpan lembu. Tu lembu.
Weh, ada yang sampai sini dah. Sekarang part tu. Habis semua mami gambar. Alamu, banyak. Banyak orang kan. Lembu berarak. Bibi, dia tak datang Bibi. Bibi. Pusat. Bibi. Alamak. Baik, dua tu relax lah. Yang ni relax. Didi. Kat situ nampak lembu. Nampak lembu. Satu, dua, tiga. Lembu tu dah sana ya. Kita nak mancing kat sini lah. Oh, dia nak nakal. Guys, kita tengah mancing kat sini dah. Jangan shortcut eh, dia ikut. Shortcut. Dia bosok, kita nampak baby tu. Nak pergi dengan baby. Baby panggil lembu, lembu, bye lembu. Saya jumpa lagi. Kan? Saya jumpa lembu lagi. Kau tengok apa tadi? Dia nak numbu balik. Banyak? Banyak. Banyak yang numbu. Kan? Ramai yang numbu. Bila nak balik ni? Kita nak jalan. Mana numbu nak jendok? Banyak je numbu nak jendok. Pandai je cakap dia dengar cakap tuan dia nampak? Bibi dengar cakap papa faham. Dia lari kan? Lari dah sampai. Boleh kat situ? Oh, dia bunyi baby. Baby jadi gerak sekejap. Baby tidur ni. Oh tak. Boy garangnya dengan papa. Marah papa ke? Ha? Marah papa.